الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya bu, tak banyak kali lah tengok kita pernah lakuk. Kita tengok pernah lakuk, terutama tuan guru kita. Saya ni, Ustaz Rusdi dan Ahmad ni, hari ni ada cerita lah. Kita ni balik di Kolombia hari ni. Tuan guru kita ni, dia tersedia. Tapi dia ni nak yak atau kasih pada majlis ilmu dan kasih pada saudara-saudara, terutama esko-esko kita ni hak duk cara di majlis ni, dia mari juga. Dan kita terima kasih lah kepada tuan guru kita, dan terima kasih juga kepada pengerusi kita dan ejek-ejek kita duk cara dengan masalah ni. Dan saya pun tak banyak kali lah. Saya sebenarnya bukan daripada hak ni lah, hak majlis ini produk, cuma minta daripada pengerusi kita. Pengerusi kita ni Alif-Alif, budak yang cantik, sangat-sangat suka bergurau. Kalau bergurau banyak-banyak tidak jadi cantik, wingat-wingat sikit kalaulah masa depan. Suka kali dia tu. Dan saya ada satu lagi dia. Panggil atau kalau kita tilik ni kepada kami tilik kepada langit, nescaya kami nampak akan bulan dan bintang. Dan kami tilik kepada bumi, kami tilik juga ada orang yang cemerlang. Kalaulah kita tengok ramai-ramai, tidak upama Syekh Tuan Syukri. Hari ini sangat bangga kita dapat ilmu daripada dia sendiri. Saya orang panggil atau sukalah kepada keluarga kita dan kepada saudara semua. Dan saya harap maaflah kepada saudara kita, saudara kita Ahdi, Ustaz Ali sendiri dan Ustaz Mak kita, Ustaz Gapo ni. Dan semualah saudara, kalau lah kita ni, dia bahasa dia manusia ni ada orang panggil atau cakap-cakap yang kadang-kadang kita tak boleh nak tegur, kadang-kadang kita tak boleh nak jawab salah. Gitulah, saya harap maaf semua orang yang masuk pada masa hari ini. Kalau saya nak cakap sebenarnya dua ya, dan dua saya nak tambah. Kalau saya faham, kita hari dalam majlis ilmi ni kadang-kadang banyak orang panggil ahdab, banyak tujuan. Kadang-kadang kita mari sekadar nak sanak saja ya, kadang-kadang kita mari nak bergama-gama saja ya. Tapi hak saya naknya, hak hari saat ni tu, mari kita mari masa 3 hari ni, kita boleh gapo daripada hak kita boleh mikir daripada kita Asy-Syama'il Al-Muhammadiyah, daripada Ustaz Ashtar diri, daripada Ustaz Faisal kita ni, mana tahu peluh kepada kita. Hak saya ni, saya nak tengok tu dua perkara lah, dua perkara yang dipanggil atau besar lah di sisi kita. Kita tengok, kita dah belajar ni. Saya royak dah di awal takrik, di awal jelasan tu, iaitu sunnah. Sunnah Rasulullah itu terbagi pada makrif lima ala hadil akwal: qaulin, fa'lin, sifati khilqiyah, wa sifati khuluqiyah. Maka kita boleh dapat dalam majlis ilmi ni, iaitu kita boleh wakar tu. Hak besar-besar lah kata khilfiyah dengan khuluqiyah, iaitu sifat kebatilan Nabi dan sifat hak zahir hak Nabi. Kita boleh. Maka saya nak benarnya, iaitu kita perhati pada sanad. Sanad hadis Nabi, hak kita tengok pada sanad ni, orang hak royak tentang sifat tubuh badan Nabi, kalau kuih Nabi ni, orang dekat Nabi saja. Kita tengok daripada Siti Aisyah sendiri, isteri Nabi, daripada Anas, khadijah Nabi, daripada Ummi Hani, iaitu kena kepada kena dengan Sayyidina Ali, sepupu Nabi. Ali itu sendiri Abdullah ibnu Abbas, Abdullah ibnu Mas'ud, Abu Bakar sendiri, Umar sendiri, royak nakal pada kita kalau kuih Nabi. Sifat Nabi duduk ke lagu mana, duduk dengan isteri lagu mana, duduk dengan kahwin lagu mana, duduk dengan orang panggil masyarakat mana, kita boleh kata orang tepi sendiri.
Hak ni kita bangi atau kita nuh. Kita boleh mikir kata kan nuh. Boleh mikir kita orang tepi ni penting bagi kita. Orang tepi kita ni kalau lah buka orang yang beramanah punuh kita. Orang suami isteri. Kalau lah suami yang tak ada amanah punuh suami dia. Kalau lah suami dia isteri yang tidak amanah punuh isteri dia. Itu panggil tak penting. Kalau itu kita saya nak tarkis sini kata hatta dalam alam al-mustalahat. Alam al-mustalahat kita panggil kata ada satu mustalah kita sepunya dalam alam ilmu nahwu. Ilmu nahwu ya ada apa? Ya ada sifat dengan al-mausuf. Ya ada badal dengan mubdal minhu. Ya ada an-na't wal man'u. Dua-dua ni kalau saya sebut saat ni tu dia turuk pergi mari semua. Badal kena turuk mubdal minhu, na'at kena turuk man'u, sifat kena turuk mausuf. Saya nak apa? Saya nak kita tengok para sahabat saat ni tu hak royak pada sifat Nabi saat ni tu. Ya turuk Nabi saat ni tu ya pun amal dan royak satu per satu. Begitu juga saya nak sini kata kita mari belajar saat ni tu kita tilik kepada guru kita. Kita tilik kepada orang yang kita boleh buat contoh tauladan. Kita tengok di situ satu lagi. Yang keduanya kita tengok dalam kitab saat ni tu. Dan kita tengok dalam kitab yang pertama kita tengok di sanad dia. Saya boleh beritahu kepada antum tengok di sanad sendiri. Sanad tu orang dok tepi Nabi tu nakal sifat Nabi dengan dikah tak ni tu tak ada kena walaupun satu huruf. Yang kedua saya boleh winnya iaitu makanatus sahabat fil Islam. Makanah as-sahabah fil Islam. Nak ayat atau kita tengok orang ada tepi Nabi saat ni tu sahabat Nabi saat ni tu. Selepas kita ngaji saat ni kata awal-awal orang Islam yang dikhilaf iaitu selepas Nabi kita kembali kepada Rafiqul A'la. Tiba-tiba di situ apa boleh kita tengok apa tilik dengan cara molek, tilik dengan cara detail saat ni tu tengok atau gapo? Sahabat sendiri tu benar tak ada dulu khilaf ke apa saat ni. Orang luar mari duk cocok. Orang luar mari ambil khabar saat ni tu duk cocok ni orang Malaysia apa hal eh? Orang panggil atau duk buah api. Duk buah api orang luar. Daripada Khawarij lah, daripada An-Nawasit lah, daripada Asy'ah lah. Orang panggil atau duk buah api supaya sahabat tak terjadi jadi rupa yang kotor. Itu tengok saya nak ayat sini tak apa nak ayat atau hendaklah kita ambil berat masalah as-sahabah. Harus saya tanya begini malam ni sore. Saya tanya. Dah Ustaz Ali kita lah pengerusi yang kita. Tak ada sahabat ni kawinan ke mana Ustaz Ali? Kawinan lah ke mana? Mana ta'rif as-sahabah. Kita nak tahu bahasa Arab. Bahasa Arab. Ustaz Ali ayat tu kita ni kena tak boleh baca kita terjemah kita nak baca kita bahasa Arab. Kita nak tahu bahasa Arab. Nanti ada Ustaz Ali. Kita supaya nak istirahat nak lalu ya lah. Kita tengok atau kita tengok teman. Orang panggil man ni panggil kainun hai. Orang yang hidup, orang yang sempurna, orang yang apa? Cukup lekat. Jumpa dengan Nabi, ya beriman dengannya, patut ya mati di atas millatul Islam. Nak ayat atau apa? Nak ayat kata dia tu istiqamah. Dia tu istiqamah. Hak Nabi tu ayat. Ya istiqamah. Istiqamah ni makna no? Mana kita tetap di atas kalau kuat tu selepas daripada kita dapat ajaran yang baik. Kalau saya nak je iaitu kita duduk ngaji dalam Syama'il Muhammadiyah. Hari ni ya bahasa dia orang kita kadang-kadang kita mari majlis ilmu wasa imej kuat. Klik rumah tu wasa tarik sikit imej ya bahasa dia dah tu. Kalau saya nak je iaitu kita nak tetap di atas apa kita ngaji. Sebelum nak sampai daurah, ayo panggil kita, kita nak tetap di atas ajaran. Kita ngaji, kita kenal Nabi kita lagu mana. Sama ada kita duduk dengan kawan kita, sama ada kita duduk dengan saudara kita, tu kita nak tetap semua.
Terus, atu panggil tu dua perkara besar-besar saya boleh boleh mari kopi kursi sini. Terus, panggil kata sempurna tak pengerusi kita dah. Pengerusi kita ni orang panggil tu saya pun tak ada gaduh hangat dengan dia. Terus, panggil tu saya kasihlah kepada pengerusi kita ni. Manis-manis. Okey, mantiklah. Ya. Subhanakallah, alhamdulillah, asyhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.